Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama channel saya di Jagoan Neon. Oke guys, jadi pada kesempatan yang baik ini alhamdulillah ya, saya masih dikasih sehat. Dan semoga teman-teman juga dalam keadaan sehat walafiat dan selalu diberikan rezeki yang banyak dan barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, jadi pada kesempatannya hari ini saya mau mereaksi salah satu video yang menurut saya menarik nih, dimana warga Malaysia itu resah dengan adanya atau banyaknya warga-warga luar seperti warga dari Bangladesh dan warga dari Nepal dan lain-lain ya. Awalnya mereka di sini mencari pekerja, tapi akhirnya mereka membuka toko. Ya, jadi di kota Malaysia itu seperti tidak bisa melihat lagi warga-warga lokal. Banyakan itu warga-warga asing ya, warga dari Bangladesh. Sungguh sangat memprihatinkan ya kalau seperti ini terus-menerus. Oke, jadi buat teman-teman yang baru melihat video ini, salam kenal dari saya Jagoan Neon, dan jangan lupa subscribe channel Jagoan Neon dan like sebanyak-banyaknya. Oke, langsung aja yuk kita saksikan video selengkapnya. Saya pergi ke Jakarta. Di Jakarta, bila saya berada di Jakarta, saya tahu itu adalah ibu negara Indonesia. Bila saya berada di Kuala Lumpur sekarang ini, saya dah tidak tahu identiti Malaysia. Hilang. Wajah negara Malaysia kini berubah drastis pasca hilangnya tenaga kerja dari Indonesia. Hal ini dikarenakan Malaysia terlalu meremehkan TKI yang pada hakikatnya hanya ingin bekerja di sana. Peraturan yang merugikan tenaga kerja asal Indonesia menjadi kunci terbukanya gerbang Malaysia bagi orang-orang Asia Selatan, utamanya Bangladesh, yang secara fisik, kultur, dan budaya berbeda jauh dengan orang Malaysia. Pada awalnya orang Malaysia menyambut dengan penuh rasa bangga, karena ada pilihan selain tenaga kerja asal Indonesia. Namun lama-kelamaan, kebanggaan itu berubah menjadi malapetaka. Tatkala orang-orang yang tadinya didatangkan untuk bekerja, malah merangsak secara beringas menguasai Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa lagi yang ditunggu? Sudah tiba masanya Malaysia berhenti membawa masuk pekerja asing dari Indonesia dan mencari sumber dari negara lain. Ini sekaligus akan mengurangkan pelbagai masalah dan kerenah yang ditanggung kerajaan dan rakyat Malaysia dengan membenarkan pekerja Indonesia di negara ini. Ya, apa cerita ni? Selama berniaga tepi jalan, nampak tu bangkit SCC guys. Apa cerita ni? Jangan membisu, buat kerja sikit. Ni semua mengganggu keteraman awam ni, nampak? Parking tepi-tepi ni, nampak? Berniaga lepas tu. Nampak ni, nampak? Oh, selama dia berniaga. Gila, penuh. Tidak membutuhkan waktu lama, warga Bangladesh sudah dapat menguasai sendi-sendi ekonomi mikro di jantung ibu kota negara Kuala Lumpur, Malaysia. Akhirnya, orang asli Malaysia semakin terpinggirkan di negara sendiri. Dan yang lebih celakanya, warga lokal seperti dianaktirikan, membuat situasi semakin pelik. Seterusnya masih dalam perkembangan yang sama. Iya, memang kalau kita lihat di kota Malaysia sekarang itu banyak sekali, gampang sekali dan mudah sekali melihat warga-warga dari Bangladesh, Nepal ya, secara kultur budaya beda jauh dari Malaysia ya. Beda halnya dengan kemarin dengan Indonesia. Kalau dengan Indonesia kan dari paras kita kan nggak jauh beda kita sama Malaysia itu kultur dan budayanya. Tapi ketika kita menginjakkan kaki di kota Malaysia atau ibu kota Malaysia, itu banyak sekali perubahannya ketika negara mereka mengizinkan pelancong-pelancong dari Bangladesh itu masuk ke Malaysia. Dan akhirnya seperti inilah,
warganya banyak yang protes ya karena hal ini. Nampaknya warga Nepal dan juga Bangladesh telah turut pun orang kata menjadi tuan kedai kepada premis-premis yang berada di Jalan Yap Ahluai. Biarpun sewa kedai dikabarkan sekitar RM20,000 sebulan, tetapi ia bukan satu bebanan kerana mereka mampu untuk membayar sewa tersebut, dan ini juga dibantu perniagaan mereka dengan berkembang secara pesat dan membolehkan mereka menguasai aktiviti ekonomi di kawasan berkenaan. Baik, terima kasih rakan setugas di studio. Apa yang saya boleh ceritakan di sini adalah saya membuat lintasan ini ketika mana bergemanya muzik-muzik dari negara-negara asing, dari negara Nepal, Bangladesh dan sebagainya. Anda mungkin boleh dengar sedikit. Dan saya boleh katakan kawasan Lebuh Ampang atau di sini Jalan Yap Ahluai ini dahulunya 15 tahun dulu adalah kawasan tumpuan perniagaan untuk kaum Cina, yang mana premis perniagaan kebanyakannya dikuasai kaum Cina, dan inilah antara kawasan tumpuan untuk orang membeli belah. Tetapi ketika ini hakikatnya, kalau anda boleh ikut bersama saya akan minta kameraman tunjuk. Ada beberapa premis di sini, kesemuanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 dan sampai hujung sana, kesemuanya adalah perniagaan yang mana ditunjangi oleh warga asing, yang mana barangan-barangan yang dijual juga adalah barangan-barangan yang diimport dari negara asal mereka untuk dijual kepada warga asing di sini. Dalam bahasa ekonomi mudah, di mana ada permintaan, di situ ada penawaran, dan penawaran produk-produk ini adalah tinggi, yang mana kita boleh simpulkan aktiviti ekonomi warga asing di kawasan Jalan Yap Ahluai ini adalah sangat menguntungkan. Dan saya sempat bertanya tadi, mereka memaklumkan sebahagian besar perniagaan atau premis perniagaan ini berjalan atas konsep Alibaba, yang mana premis ataupun ini kita bisa lihat sendiri ya. Mungkin di salah satu kota di Malaysia ya, yang terlihat sekali seperti bukan kota Malaysia yang kulturnya Melayu ya, tapi seperti kota Bangladesh atau India gitu, Tamil ya. Lihat ya, warga-warganya itu banyak sekali warga-warga Bangladesh ya di sini terlihat ya. Oke, lanjut ya. Lesen perniagaan ini dimiliki oleh warga tempatan dan disewa oleh warga-warga asing, dan kawasan ini khususnya adalah warga Nepal. Mereka menyewa mungkin sehingga RM20,000 sebulan untuk menjalankan perniagaan di sini. Dan perniagaan ini antara lain adalah perniagaan menjual barangan am dan sebagainya, yang mana kalau anda boleh saksikan, anda tak boleh jumpa pun seorang warga tempatan kat sini, dan semua tempat ini dipenuhi oleh warga asing. Dan isu kebanjiran warga asing ni mungkin kita pandang ringan, tetapi ada sesuatu yang perlu kita kaji, kerana adakah identiti mereka ini mewakili identiti kita orang Malaysia. Dan kalau pelancong asing, contohnya 2 orang yang ada kat sana tu, kalau anda boleh saksikan ada 2 pelancong asing di sana, mereka akan menganggap orang-orang yang berada di sekitar ini adalah orang-orang Malaysia, sedangkan hakikatnya mereka bukan ataupun tidak mewakili aspirasi orang Malaysia sepenuhnya. Dan ini sesuatu yang perlu dilihat dengan lebih serius oleh pihak kuasa, bagaimana mereka boleh membanjiri kawasan ini, yang mana perniagaan ini semuanya dimiliki oleh warga tempatan, tapi akhirnya ya, saya pribadi itu sangat prihatin juga ya kepada Malaysia ini. Kok begitu gampangnya gitu warga-warga asing, warga Bangladesh, Nepal yang bisa membuka toko dengan mudahnya di kota-kota, pinggir-pinggir kota aja, di pinggir-pinggir kota Malaysia ya, dan hanya RM20,000 sebulan dia menyewa. Tadi reporter Malaysia ini bilang ya. Oke, lanjut ya. Diuruskan perniagaan itu oleh warga asing, dan sudah pasti ia sedikit sebanyak mendatangkan kebimbangan kepada orang-orang tempatan. Saya dan kameraman tadi datang sini, kami datang dan kami agak bimbang kerana kami hanya berdua dan kami dikelilingi oleh orang-orang warga asing yang kita tak tahu asal usul mereka, mungkin adalah taruh kejarah dan sebagainya. Dan kita akan bawakan laporan selanjutnya dalam rutin selepas ini. Kembali berdarakan tugas di studio. Kita akan nampak memang penuh dia, sampai tak rasa ni kawasan orang Malaysia. Boleh nampak Bangla, Nepal, Myanmar. So kadang-kadang tak selesa lah. Lepas diorang ni ada yang sekolah tu biadab sikit lah. Kalau kita pergi kedai naik-naik beratur, dia boleh main selit. Tengok perangai diorang. Ada yang okey, ada yang tak okey. Kurang ajar lah. Boleh kita kata dia stop minyak sampai kita tengok diorang dah beratur dah.
siap-siap bangsa diorang memang tahu jadi minyak, diorang akan beratur seramai-ramai je. Memang diorang je akan kuasai kawasan sini. Kalau ikutkan pada mulanya okey je, tapi bila diorang ni dah terlalu ramai dan berkumpulan, ada kalanya diorang ni suka kata minum minuman keras, lepas tu bila mabuk tu kadang-kadang rasa tak selesa, kadang-kadang rasa terancam ada. Saya faham diorang datang sini nak cek nafkah, nak cek makan apa semua kan. Tapi orang kata segelintir di kalangan mereka ni bila dah berkumpulan ni, faham je lah. Dalam video yang dikongsikan oleh Apis Shazri, kita dapat lihat betapa tertekannya para peniaga tempatan apabila lori perniagaan mereka hendak disita oleh pihak berkuasa PBT. Apis Shazri meluahkan kekecewaannya dengan mendakwa bahawa sama ada berniaga guna lori atau kemah sudah hanya tetap sama. Rampasan berlaku tanpa mengira status niaga. Apa yang lebih menyakitkan, menurut Apis Shazri, tindakan keras ini dilihat tidak sama rata. Dia mempersoalkan kenapa perniagaan bangsa Cina dan kedai-kedai mesin yang tak ada lesen seolah-olah tak diusir. Malah beliau menambah sindirannya bahawa urusan tersebut kautim begitu sahaja. Lebih ironinya, warga asing yang berniaga secara terang-terangan pun tidak dikenakan tindakan keras ini. Nampaknya peniaga tempatan terus dipijak di negara sendiri, sementara pihak lain bebas berniaga tanpa rasa takut. Isu seperti ini membuka mata ramai mengenai ketidakadilan dalam penguatkuasaan undang-undang perniagaan di negara ini. Rakyat mula mempersoalkan adakah penguatkuasaan ini benar-benar menyeluruh atau hanya mensasalkan pihak-pihak tertentu sahaja. Apakah tindakan PBT ini setara dan adil untuk semua atau ada elemen pilih kasih yang makin meruncing? Yang kita bukan warga sini rampas. Buah kena rampas. Ya guys, jadi itulah negara Malaysia yang saat ini di kota-kota Malaysia hampir semua terlihat wajah-wajah dari negara-negara lain ya, seperti Bangladesh, Nepal. Jadi untuk identitas Melayu, warga Melayunya itu udah sangat sedikit sekali ya. Kalau dulu kan tenaga kerja Indonesia ya banyak ke sana karena memang kita pun rasnya Melayu, jadi tidak terlihat aneh seperti sekarang ini. Ya sangat disayangkan ya pemerintah dari Malaysia ini untuk memudahkan sekali warga asing bisa menguasai kota-kota di Malaysia. Oke guys, sekian dulu video kali ini. Semoga video ini memberikan informasi yang bermanfaat buat teman-teman. Jangan lupa untuk di subscribe channel Jagoan Neon dan like sebanyak-banyaknya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.